Satu aplikasi bagi membantu penunggang motosikal yang terlibat kemalangan sedang dibangunkan sekumpulan sukarelawan. Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa berkata, aplikasi tersebut dilengkapi beberapa kemudahan, antaranya panggilan terus ke ambulans dan perkhidmatan tunda kenderaan. Ia dijangka dilancar akhir bulan ini. Jelas Tan Sri Anwar lagi, penghasilan aplikasi itu merupakan cetusan idea beliau sendiri. Selepas beliau menyaksikan satu insiden kemalangan membabitkan penunggang motosikal Jamal Shankar Abdul Rahman pada Selasa lalu. InsyaAllah, seminggu dua lagi saya bercadang nak melancarkan bersama Angka Kentang satu apps yang mana penunggang motosikal boleh press one button, dia akan dapat berbagai-bagai jenis perbantuan daripada apa ni, towing, apa tu, ambulance dan juga polis. Beliau memaklumkan perkara itu selepas melawat Jamal di sebuah hospital swasta di ibu negara.